Jadi kita buat Hari Raya Aidilfitri bermula pada 18 bulan April hingga kepada 27 bulan April. Mana kita dah buat penurunan had laju kepada kenderaan, mana kenderaan untuk jalan negeri daripada 80 km sejam turun kepada 70 km sejam, jalan persekutuan daripada 90 turun kepada 80, dan lebuh raya daripada 110 turun kepada 100 km sejam. Manakala kenderaan berat pula, kita akan melarang pergerakan bermula pada 20 dan 21, 24 dan 25. Jadi kita masih lagi membenarkan pada 2023 untuk penghantaran barang. Kita faham dalam suasana hari untuk bekalan makanan perlu digerakkan untuk dihantar. Jadi pada 22 dan 23, kenderaan masih lagi boleh bergerak. Dan untuk kenderaan yang buat kerja-kerja pembinaan, kita masih membenarkan lagi dalam radius 25 km. Selain pada pemisah tadi yang kita walaukan tadi itu, kita juga membuat teknik penyemaran lah dalam bas, di mana kita akan menempatkan anggota-anggota kita dalam sesuatu bas yang kita dah kena pasti, yang mana akan buat pemisahan sekiranya berlaku contoh pemandu melanggar etika pemanduan, pemandu laju ataupun melanggar-langgar menggunakan telefon bimbit ke, kita akan tindakan terus dari situ juga kepada pemandu. Memang ada apa-apa yang ada dalam tu. Dalam bas kita akan tempatkan pegawai kita.